Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So, hari ini kita tunjuk kereta yang baru sampai. Kereta ni baru sampai, so saya inspect dulu kereta ni. Condition macam mana, sangat-sangat cantik lah. Untuk body free accident, cuma cat saja yang dia dah lusuh lah. Ni kereta jemur, so cat ada turun sikit lah. Tapi ada part-part yang mana tak kena, tak teruk, boleh polis sebenarnya ni. Tapi kereta condition memang cantik, anti pakai. So owner dia anti lah. Owner dia anti. Kereta pun memang sangat-sangat kurang jalan. Memang sangat-sangat kurang jalan. Saya dah check, memang condition tip-top mantapnya. Condition sangat-sangat mantap. Ni kereta baru sampai saja. Tak sampai setengah jam. Saya buat inspect dulu, check condition macam mana. Kereta anti berusia 80 lebih tahun. Tahun 43. So 80 berapa? 81 tahun. Owner dia 81 tahun. Condition memang king ah. Boleh saya kategorikan kaking ah. Cuma cat saja ni problem dia, dia cat dia dah lusuh. Boleh nampak cat dia dah lusuh. Tapi totally kereta ni condition sangat baik. Mileage original. Mileage original. Tengok tahun 2016 G spec tahun 2016, mileage original 22,600. Ini service book warranty dia. Service book warranty dia kita tengok tahun 2016. Owner dia pun betul anti lah. And then kita tengok dia punya latest untuk service dia. Tengok, dia betul-betul jarang jalan lah. Kereta ni jarang jalan. Tahun 2018 baru 5,000 servis. 17 sorry. Tahun 17 and then tahun 18 kali servis. Tahun 18 ada 2 kali servis. Replacement battery tahun 2019. First time tukar battery. And then 2019 servis untuk mileage 13,000. And then mileage 15,000 di servis. Ni I think sebab terlampau lama lah kan, dia dah lebih 6 bulan. So dia 6 bulan lah. And then yang ni tahun 2020, after 6 bulan juga lah. Lebih 6 bulan. Yang ni lebih 6 bulan dia skip servis lah. Tapi memang clear lah, mileage betul-betul pure lah. Tak ada adjust. Ni kereta baru sampai. Dia pun tengok injector cleaner. Lepas tu apa lagi dia tukar, ada detail dia. 2023 pun ada sekali servis. So dia dah ada tukar engine oil, oil filter, gasket tu filter. And then ATF lah, auto gearbox. Memang cantik, kereta ni memang cantik. Siapa yang berminat boleh lock kereta ni. Condition pada saya cat luar saja. Tapi dia yang ada kemek dekat bahagian boot depan sikit lah. Dia bukan kemek lah, macam kena batu lah. Dia lebih pada chip stone lah. Dia sikit dented lah. Boleh nampak. Sini. Ni sikit je kena. Lain semua mantap. Kereta ni memang mantap. Condition cantik. Mileage kereta tahun 2016 eh. So total dah 8 tahun. Kereta 8 tahun. Mileage baru 22,000. Mileage baru 22,000. Tahun 2016. Dah 8 tahun. Kereta ni kita nak jual. So siapa yang berminat nak dapatkan kereta yang condition macam ni, memang cantik lah. Pada saya cantik lah, original lah. Yang ni dia cala-cala manja lah ni. Ni cala-cala manja ni. Ni semua boleh kita buat balik. Kita try untuk polish dulu. Kalau tak boleh baru kita naik cat. Sebab original cat dia sangat cantik. Cat dia ni kusam sebenarnya. Dia lebih more tu kusam lah. Pada saya tak perlu nak touch up. Kalau nak touch up pun just untuk bumbung. Sebab kereta ni jemur ni pattern dia. Dia punya atas ni clear dia dah mula nak rosak. Tapi kalau nak maintainkan, pergi treatment pun boleh settle lah. Condition dia memang mantap. Tayar ni pun tak sempat botak, tapi owner dah tukar sebab dah lama rasanya. Ni tahun 2022 dia last tukar. Sebabnya kalau dikira mileage 20,000 km, tayar belum rosak. Tayar belum rosak. Tapi owner sebab mungkin condition dia jarang pakai. Kereta memang jarang pakai. Pakai pun dekat-dekat. So dia tolak lah kereta ni. Boleh nampak.
Seat belakang light new, light new. Memang kaking ah. Nampak seat depan pun memang macam kereta baru. Siapa ada dapat ni? Wah. Mantap. Ini kereta betul-betul mantap, mantap. Beli pun tak rugi ni. Betul, beli tak rugi. Sebab saya dah check free accident. Kereta free accident, cuma calar-calar manja lah macam ni lah. Gesek sikit-sikit lah. Ni pun dimaafkan lah. Normal lah. Ni rasa kena pagar gate ni. Dia time keluar masuk, pagar terserit sekali ke apa. Tapi ni gate ni lah, gate ni. Condition engine clean. Nah, condition dia memang cantik lah. Bateri pun 2021 baru tukar. So yang berminat boleh klik bio link dekat bahagian atas ini, dekat nama saya ni NM Nabil, and then boleh bahagian klik bahagian bio. Memang kereta ni tip top, mantap. Memang siapa beli memang untung lah, betul cerita. Siapa beli memang untung. Ni G-Spec tahun 2016. Condition bagus dalam keadaan harga yang sangat bagus. Pada saya ni harga cukup-cukup menarik. Bukan kita nak jual sangat mahal, tak, tapi mileage 20,000 guys, macam baru. Kereta ni baru sampai, memang tadi kita baru dapat daripada custom. Kereta ni kita bos menang bidding and then dapat kereta ni. Condition dia memang superb. Superb. Boleh nampak. Dia original, semua original, mold dia original. Ni. Dia punya ni, tak ada lekuk-lekuk. Maknanya ni original lah. Ni condition semua original. Tak ada repair ataupun ketuk ke macam ni. Dia punya gam dia pun original, masih original. And then kalau betul repair, dia mesti kat sini dah buka. Ni screw bolt dia pun masih original marking. Memang gila cantik. Yang ni mungkin sebab salah faktor kena hujan and then dia bertakung lah, tu yang dia ada karat sikit. Tapi never mind lah, benda tu sangat sangat sikit lah. Nak dijadikan isu pun sangat sikit. Boleh nampak bahagian belakang. Nah, ni anti pakai. Ni kereta memang anti pakai. Saya dah tengok owner asal dia Chinese, anti. Umur 81 tahun. 81 tahun. Tahun 43. Steady lah. Tahun 43. So memang mantap lah. Memang mantap. So berminat nak dapatkan kereta ni, boleh tekan nombor pada bahagian WhatsApp, link bio, semua tekan lah. Yang pasti kereta ni memang anda kena grab, sebab kereta yang sangat mantap untuk anda miliki. Boleh full loan, boleh nak ada down payment pun boleh. Boleh adjust, kita boleh adjust lah. Boleh bincang, tapi condition memang mantap. Yang ni faktor sebabkan kereta ni dijemur lah ni. Ni kunci jemur lah ni. Dia dah terkopi. Tak apa, yang ni kita akan repair balik. Kereta betul mantap. Mileage 20,000. Ori. So memang cantik, memang cantik. Front sensor depan pun ada ni. So memang cantik lah. Condition memang betul cantik. Dalam bersih. So condition memang cantik lah, memang cantik. Model ni dia front sensor dah ada. Dia front sensor dah ada, G-spec. Lampu ni dia dah makan hari lah, tapi dia boleh polish ni. Ni boleh polish sebab dia pun tak pakai ubat. Ni cuma polish saja dah boleh clear lah, kita dah boleh buat lah. Bagi cun-cun je. Tapi memang kereta cantik lah, mileage cantik lah. Nah, nampak bersih. Bersih. Panas.
Ni baru betul. Kereta mantap. King Kaking ni, Kaking. Ni betul-betul Mybe Kaking ni. Kereta mantap, kereta mantap. Model ni dia tak ada spoiler. Kereta yang lain condition memang mantap lah. Cuma aircon nak kena check, sebab kadang-kadang kereta parking lama aircon tak sejuk. Nanti saya start, kita sama-sama dengar condition kereta. Macam mana kan? So, kita buka dulu lah bagi enjin tu wap keluar dulu. Kita start dulu bagi duduk dalam kereta. Steering boleh nampak, steering wheel dia masih cantik, tak ada burn. Dashboard cantik, tak ada apa-apa problem. Semua cantik lagi lah, fitting masih cantik. Ni tak ada hal, cuma ni saja sikit ni. Ni nanti saya cakap dengan bos saya, minta kita repaint balik, repair balik. So condition memang sangat-sangat mantap dan tip top lah. Radio pun fully function. Speaker tak ada pecah, tak ada apa. Fully function. Semua fully function. Button, off button masih function. And then model ni dia masih normal lah. Ni belum ada USB port. Tapi aircon sejuk. Aircon sejuk. Saya dah try, aircon masih sejuk. So yang berminat nak dapatkan kereta ni, boleh klik link pada bahagian bio. Nak masuk try loan dulu boleh, nak join dulu, nak buat a friend dulu, kita follow dulu pun cun. Sebab kita punya barang macam ni lah. Kita punya barang macam ni, condition macam ni. Original. Nampak? Semua button masih ada. Betul, condition bagus. Condition sangat bagus. Free tinted. Tanpa tinted, langsung tak ada tinted. Aircon sejuk, aircon sejuk. Boleh nampak. Mileage original lah ni. Tak ada adjust langsung. Langsung tak ada adjust. Pada saya cukup-cukup bagus lah. Memang cukup bagus. Sayang kereta yang bagus macam ni, kita je tak mampu. Kalau mampu saya dah beli lah. Okay, so kita check dulu condition dia. Before ni suffer. So untuk kawan-kawan yang berminat nak dapatkan kereta ni, boleh WhatsApp saya, nombor pada bahagian bio. Kita friend dulu, senang nak cari number nanti. So condition macam ni lah. Memang cantik lah. Kereta cantik, tak ada masalah. Okay, bye bye. Assalamualaikum.